Hindi pa na kaya pagkanan niya. Manila ito po matete. Kapatid sa Bish! Pagkanan niya. My turn. Last day. Saan na ito? Last day. Step. Very last day. Apa ni? Tapi balik juga. YouTube live terus nih. What? Ya kan? Ya. Live terus. Ini YouTube beli wah. Cuma apa? Kau pakai telepon belum beli? Telepon ni. Ya. Telepon lah balik jadi kau ikut aku. Jadi kalau siapa ini beli? Saya kesan saya tak cuba. Ini kau cuma aku. Ini sekarang live lagi. Oh, kau pergi ke mana? Ikut terus dulu, kasih live kasih. Jangan terus. Tak kerusak. Daripada software sekarang saya keluar. Software. Daripada ano, YouTube punya channel kata tu? Oh, pada channel tu. Alright. Kamu ada pakai stempel saya pun. Saya try ya, Bani. Alright, tawa apa Cherry. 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 Cherry